So guys, welcome back to my channel. So ada tak antara korang yang tengah nak cari sebuah budget gaming keyboard yang ada RGB light, lepas tu typing key dia sedap dan budget korang dalam 150? Sebab kalau kita guna keyboard biasa kan, biasanya tulisan dia cepat hilang dan kalau kita type laju sikit, kadang-kadang dia akan delay dan ada keluar error. Jadi hari ni aku nak share kat korang satu keyboard yang agak best, iaitu Mechanic K500 Mechanical Keyboard. Jadi apa yang best dekat keyboard ni? Keyboard ni agak best sebab dia guna PBT keycap yang tulisan dia tak senang pudar, ada 94 key layout dan ada RGB light yang cantik, ada anti-ghosting, ada hot swappable switch dan yang bestnya, harga dia pun agak mampu milik. So kat mana korang boleh dapatkan keyboard ni? Keyboard ni aku dapatkan daripada Mechanic Official Lazada Store. Jadi kalau korang berminat tu, nanti aku akan sharekan link dia dekat ruang description sana. So aku pun dah gunakan keyboard ni dalam masa seminggu. So tanpa buang-buang masa, ini review saya tentang Mechanic K500 Mechanical Keyboard. Kalau dari segi rekaan kotak dia nampak agak simple dan ada tulisan Mechanic K500 di atas kotak dia. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat USB-C yang L-shape, tools untuk tukar spare key, user manual dan satu keyboard mechanical. Kalau dari segi rekaan, keyboard ni memang nampak cantik dan dia ada design yang ergonomik. Kat bawah tu dia ada tulisan Mechanic K500 Mechanical Keyboard. Kat atas tu dia ada Mechanic K500 as cool as you are. Kat bawah tu dia ada dua rubber stand dan kat bawah sini pula dia ada rubber jugalah. Jadi masa korang letak dekat meja tu, keyboard tu dia tak akan senang slip masa korang tengah syok main game. Kat sebelah kanan tu dia tak ada benda. Kat sebelah kiri tu dia ada port USB-C. Jadi kalau wire korang rosak kena gigit dengan tikus ke kucing ke, korang cuma kena ganti kabel dia saja dan tak perlu beli keyboard yang baru. Untuk bahagian keyboard ni nampak kecil dan dia ada 94 key yang nampak compact. Jadi kalau korang nak bawa keyboard ni pergi travel, guna kat office ataupun nak gunakan untuk gaming, keyboard ni pun agak senang untuk bawa pergi ke mana-mana. Untuk bahagian keycap, kualiti dia guna jenis yang PBT, jadi tulisan dia tak senang pudar macam keyboard yang biasa kita guna itu. Lepas tu saya suka keyboard ni sebab dia ada RGB light yang agak cantik dan tulisan dia pun nampak agak terang juga. Kalau korang tak suka jenis keycap yang ini, korang pun boleh beli keycap dia kat online dan customizekan design keycap yang korang suka. Korang boleh tukar keycap yang ada gambar Genshin Impact, Naruto, Dragon Ball dan macam-macam lagi. Lepas tu kalau dah lama guna, keyboard tu dia memang akan kotor kan. Kalau korang nak bersihkan keyboard tu pun senang juga. Sebab korang boleh keluarkan keycap ni dan korang boleh bersihkan keyboard tu satu persatu. Tapi sebelum keluarkan keycap tu, make sure korang ambil satu gambar dulu. Sebab kalau korang dah lupa keycap dia nak pasang dekat mana satu, korang still boleh refer balik dekat gambar yang korang ambil itu. Kalau korang nak gunakan keyboard ni untuk gaming pun boleh juga. Sebab keyboard ni dia ada RGB light yang cantik dan dia juga ada anti-ghosting. Jadi kalau korang tekan laju sangat, keyboard ni pun dia akan run dengan smooth dan korang tak akan rasa delay. Kalau korang nak tukar style RGB light dia pun boleh juga. Korang just tekan button function dan korang boleh tukar style RGB light dia, set brightness, volume, print screen dan macam-macam lagi. Kalau korang nak customize lampu dia pun, korang boleh download software dia. Sebab kat dalam korang boleh customize lampu dan warna dia yang sesuai dengan taste korang. So overall, keyboard ni adalah sebuah keyboard yang compact, solid dan harga dia pun agak mampu milik. So kalau korang tengah nak cari sebuah keyboard yang harga dia dalam 150, nak gunakan untuk gaming, nak dia boleh tahan lama, korang boleh consider lah beli Mechanic K500 ini. Sebab brand ni memang sangat popular dekat gaming laptop dan gaming accessories. So kalau korang berminat untuk beli keyboard ni, nanti aku akan sharekan link dia dekat ruangan description sana. So coming soon aku akan review telefon baru daripada Vivo dan phone terbaik bawah 1005. So kalau korang nak tahu apa phone tu, korang kena subscribe lah channel ini dan tekan butang loceng. So I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.